ذلك جزاء
فحبطت أعمالهم
فحبطت أعمالهم فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا فحبطت فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا فحبطت ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ذلك جزاؤهم الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا إن الذين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت
dia ada step dia tu. Buat dua kali lah. Aku takut baik. Innalladzina amanu. Bau dia. Banyak doa bau payah tahu kan. Kalau orang mahir tak apa. Innalladzina amanu wa amilussolihati. Gitu. Innalladzina amanu wa amilussolihati. Kenapa dah? Innalladzina amanu. Innalladzina amanu wa amilussolihati kanat lahum jannatun. Lambat. Naik. Solihati kanat. Kanat. Naik. Kanat. Innalladzina amanu wa amilussolihati terjadi. Innalladzina البحر قبل أن تنبت.
Saya baca itu, muka bau dengar kan, bau siapa? Tinggi sangat kena sikit.
atas kan. Bila atas hak mula-mula tu atas, hak tua tu rendah lah. Dia tak boleh serupa. Dan Aunia Nah.
kita nak naik tinggi, kita kena tunggu wisapa. Kalau tidak seorang tu jadi seorang nak pecah, nak gapo tu, kita tu untuk apa? Jadi kita naik tu jadi lebih. Fahabitat a'maluhum. So. Falanukimu lahum. Habis ya. Kalau kita turun tak sapa, naik pun pecah. Kita risau nak pecah apa tu, sebab turun tak sapa. Fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Gitu. Ya tu. Jadi ذَلِكَ جَزَاؤُهُمْ جَهَنَّمُ بِمَا كَفَرُوا وَاتَّخَذُوا آيَاتِي. Salihat tu tak turun tak habis, turun juga, turun sikit nak, dia kena turun pergi habis baru naik sesok pun tak ada kot. Innal ladhina amanu wa aminu salihati kanat lakum jan, situ baru buat kena susun. Dia masalah situ. Amanu tak tahu lagi. Innalladzina amanu wa aminus. Sebab ayat tu panjang juga, okay? Kalau kita tunggu awal, jadi kita nak naik awal. Bila naik awal, belakang tu jadi cagi dah. Jadi kau tinggi, kau tinggi, kau tinggi. Jangan tunggu lagi amanu. Wa aminus salihat wa turun. Innalladzina amanu wa aminu salihati. Lagu tu. Innalladzina amanu wa aminu salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Gitulah cara dia kan. Kena lah tu. Jadi khalidina fiha
Pas masuk ke bahasa. Qul law kana al-bahru mithadan li kalimati rabbi la nafida al-bahru. Amen.
dia tukar kia. Tukar kia dia panggil. Daripada kia, daripada kia, kia lima tu tukar kia tiga. Kita bawa kereta kia lima kan. Okay? Kalau kita mahir, turun kia tiga. Jangan turun kia satu, cok lah. Kia lima turun kia tiga. Qul innama ana basyarum mithlukum. Mai balik. Dia dia buat tukar suara. Qul innama ana basyarum. Bukan gitu. Nama ana nama Rati. Ah gitu. Rati dah. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilai. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilaiya annama ilahukum ilahun wahid. Kalau dia nampak agak molek lah. Kalau nampak panjang comel gitu. Lagi. Mungkin nak nak gitu kusok kenapa dia panjang. Tak nak iuso lah kan. Pernah iuso. Yuhayu. Lepas tu turun lah. Turun seri susu apa. Ambo tak ada. Qul innama ana. Qul innama ana basyarum. Qul innama ana basyarum. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فليعمل makan. Masalah ni tak gitu, nak dekat. Kalau dia jauh masuk.
lagi yo ke buat sendiri ini kekion tu. Kori kita pun buat gitu jugalah. Nak ikut trend. Ketiga, hak nombor satu tu dia nak mula hilang suara kan. Sebab suara rendah kan. Tak boleh. Jadi kita kena buat patah. Baru ni poket kita tu. Berpesan gitu kan. Pastikan nombor satu, jangan rendah suara. Risiko kalau rendah suara. Itu gelap. Teruskan. Qul hal munabbi'ukum bil akhsarin a'mala. Qul hal munabbi'ukum bil akhsarin a'mala. Sambung.
ada turun tengah tu. Una صالحات كانت لهم.
biasa tu. Kita nak apa sih lain? Kadang-kadang pun jadi-jadi latih. Selagi tak jadi latih.